Jem, baru pulang kerja? Iya, Ma. Ma, bila sampai? Baru Mak sampai. Syukur, kau sekarang barulah jadi manusia, Kasim. Mak lagi suka engkau kerja begini. Pada jadi tukang muzik. Kasim, kau pun tahu bukan, Sabaria sudah berbadan dua. Mak datang di sini, nak bawa Sabaria pulang Singapura bersalin. Kalau sudah selamat bersalin, Mak sendiri datang hantar Sabaria ke Madinah. Apa kata engkau, Kasim?